'Cause this is my legacy. This is my legacy. Hai, Shalom. Selamat datang ke Legacy.tv di dalam video pendek pengajian kita melalui Injil Markus. Persoalan yang saya tanyakan melalui video ini ialah ini. Kenapa Yesus ialah pemimpin agung? Untuk menjawab persoalan ini, mari kita lihat di dalam Markus bab yang ke-10 daripada ayat ke-41 hinggalah ayat ke-45. Inilah bahagian yang kedua daripada petikan yang kita sudah perhatikan dalam video yang lepas. Kalau kamu belum lagi menonton video yang lepas, saya sarankan kamu tonton kerana ianya saling berkaitan antara satu dengan yang lain. Okey, mari saya bacakan melalui AVB Alkitab versi Borneo. Apabila 10 murid Yesus yang lain mendengar perkara itu, mereka marah kepada Yakobus dan Yohanes. Tetapi Yesus memanggil mereka kepadanya, lalu berkata, "Kamu tahu bahwa orang yang dianggap sebagai pemerintah bangsa asing memerintah rakyat dengan kuku besi, dan orang besar melaksanakan kekuasaan ke atas mereka. Ini tidak harus berlaku dalam kalanganmu. Sesiapa yang ingin menjadi orang besar dalam kalanganmu, mestilah melayan kamu. Sesiapa yang ingin menjadi orang yang pertama, haruslah menjadi hamba kepada semua. Demikianlah, Anak Manusia juga datang, bukan untuk dilayan, tetapi untuk melayan, dan untuk menyerahkan nyawanya sebagai tebusan bagi ramai orang." Ini firman Tuhan. Ada dua objektif utama sebelum Yesus masuk ke Yerusalem. Ini dua objektif yang Yesus ingin lakukan dengan para muridnya. Yang pertama ialah Yesus ingin menyediakan mereka untuk kematian dan juga kebangkitannya. Ini kita sudah perhatikan berkali-kali. Yesus menyatakan bahawa dia akan mati di Yerusalem dan dia akan bangkit semula selepas 3 hari. Dan itu Yesus ingin mereka bersedia supaya mereka tidak terkejut dengan apa yang akan terjadi. Yang objektif yang kedua ialah Yesus ingin mengajar mereka untuk bersatu dalam persaudaraan dan juga misi. Jadi selepas kematian, kebangkitan dan juga apabila Yesus mencurahkan Roh Kudus kepada mereka, misi mereka ialah akan menyampaikan Injil tentang Yesus Kristus dan juga kerajaan Allah. Jadi untuk melakukan hal itu dengan baik ialah mereka harus ada persaudaraan yang erat. Tetapi buat masa sekarang, dalam Markus bab yang ke-10, kita melihat sikap para murid Yesus masih lagi. Mereka tidak mahu melayani, mereka mahu orang lain melayani mereka. Malah mereka mencari kedudukan masing-masing dalam kerajaan Allah. Inilah hal yang ditegur oleh Yesus dalam petikan ini. Jadi selepas kita melihat dalam episod yang lepas, dalam video yang lepas, petikan yang lepas, kita melihat insiden Yakobus dan Yohanes meminta kedudukan yang tinggi dalam kerajaan Allah. Oleh itu kita melihat dalam ayat yang ke-41, apabila 10 murid Yesus yang lain mendengar perkara itu, mereka marah kepada Yakobus dan Yohanes. Dalam bahasa Inggeris, they are angry, ataupun yang ayat yang lebih keras lagi, mereka indignant kepada Yohanes dan juga Yakobus. Wow, kenapa mereka sangat-sangat marah? Tidak lain tidak bukan, kita melihat clue dan juga kita melihat respon mereka. Sebenarnya mereka juga mahu kedudukan yang besar dalam kerajaan Allah. Mungkin mereka tidak berani bersuara seperti Yakobus dan juga Yohanes, tetapi kita kena sedar bahawa mereka juga mahu kedudukan yang besar dalam kerajaan Allah. Mereka cemburu dengan permintaan Yakobus dan juga Yohanes. Saya dapat bayangkan antara ke-10 murid Yesus yang lain, saya bayangkan Petrus.
kamu kena sedar bahwa Petrus juga sangat-sangat dekat dengan Yesus. Dia antara yang inner circle of Jesus, yaitu Petrus, Yakobus dan juga Yohanes. Petrus juga, kalau kamu lihat senarai 12 rasul ataupun 12 murid yang Yesus pilih, dalam senarai itu yang disenaraikan pertama seringkali ialah Petrus. Dan Petrus juga dia sentiasa bercakap bagi pihak murid-murid yang lain. Malah kalau kamu ingat dalam Markus bab yang ke-8, Allah Bapa telah menggunakan Petrus untuk mengakui bahwa Yesus ialah Kristus. Jadi kamu dapat bayangkan antara ke-10 murid yang lain, Petrus mesti dia sangat-sangat bengang, sangat-sangat marah, sangat-sangat cemburu dengan permintaan Yakobus dan Yohanes. Tetapi Yesus sebagai guru yang agung, sebagai pemimpin yang agung, Yesus berjaya mengawal keadaan dan dia menggunakan peluang ini untuk mengajar mereka tentang kepimpinan ataupun tentang melayani orang lain. Saya pecahkannya kepada 4 bahagian. Yang pertama ialah Yesus mengumpulkan mereka. Dan ini merujuk kepada hubungan. Kalau kita lihat dalam ayat yang ke-42, tetapi Yesus memanggil mereka kepadanya, lalu berkata. Dalam bahasa Inggris, Jesus called them together. Dan ini satu perkara yang sangat penting dalam kepimpinan. Yesus penuh sabar. Dia seperti bapa yang ingin mendamaikan anak-anaknya. Dan apabila Yesus mengumpulkan mereka, call them together, saya perhatikan ini strategi pemimpin yang baik. Karena apabila Yesus mengumpulkan mereka, ini dilihat sebagai Yesus tidak berahsia dengan mereka. Yesus tidak akan cakap rahsia-rahsia dengan Yakobus dan Yohanes, tapi Yesus akan bercakap dengan semua mereka. Strategi ini juga baik kerana ianya diperhatikan sebagai tidak pilih kasih. Yesus berfirman kepada semua mereka. Walaupun begitu, memang Yesus berfokus kepada beberapa orang, yaitu Yakobus, Yohanes dan juga Petrus, the inner circle. Tetapi secara keseluruhannya kita merhatikan bahwa Yesus tidak pilih kasih. Yesus bercakap dengan semua mereka. Yesus mengajar semua mereka. Yesus menyatakan rahsia kerajaan Allah kepada semua para murid Yesus yang 12 ini. Dan ini juga strategi yang penting apabila Yesus mengumpulkan mereka, kerana apabila kita berdekatan, ianya boleh mengurangkan persengketaan. Masa sekarang kita berada dalam dunia sosial media, banyak konflik ataupun salah faham, salah anggap yang terjadi. Dan ini kerana kita tidak melihat orang face to face. Tapi apabila kita berkumpul bersama, mungkin pada masa sekarang ialah COVID, kita karantin dan sebagainya, sekurang-kurangnya kita perhatikan face to face online. Tapi seboleh-bolehnya kalau kita boleh bertemu secara fizikal, banyak konflik yang ataupun salah faham yang boleh diselesaikan apabila kita berdekatan dengan satu dengan yang lain. Oleh itu, Yesus mengumpulkan mereka. Yesus berfokus kepada hubungan. Yang kedua, Yesus mahu mereka memahami dan memahati sekeliling mereka. Ini berfokus kepada empati. Kalau kita lihat dalam ayat yang ke-42 yang seterusnya, kita perhatikan bagaimana Yesus menyatakan contoh daripada bangsa asing. Mari saya terangkan sedikit tentang ayat empati. Empati bermaksud begini, kebolehan untuk menyelami dan memahami perasaan ataupun kedudukan orang lain. Ini sangat penting dalam kepimpinan. Ini juga sangat penting sebagai pengikut Yesus Kristus. Kita harus ada empati. Kita harus ada perasaan. Kita ingin menyelami perasaan dan kedudukan orang lain. Dan ini padan dengan ajaran Yesus yang dia telah nyatakan ajaran di atas bukit dalam Matius bab yang ke-7 ayat yang ke-12. Segala sesuatu yang kamu mahu orang lakukan kepadamu, lakukanlah demikian juga kepada mereka. Kerana inilah ajaran Taurat dan nabi-nabi. Sebagai pemimpin dan sebagai pengikut Yesus Kristus, kita harus ada empati. Kebolehan untuk menyelami dan memahami perasaan dan kedudukan orang lain. Sebab itu Yesus katakan dalam ayat ke-42, kamu tahu ataupun kamu sudah memahati, kamu harus memahami. Kamu lihat
pemimpin bangsa asing, menurut konteks ini ialah merujuk kepada Roma, pemimpin bangsa asing dan juga orang-orang besar, bagaimana mereka menunjukkan kekuasaan mereka. Dengan ini Yesus katakan mereka memerintah ataupun memimpin dengan kuku besi. Apa yang dimaksudkan dengan kuku besi? Yaitu melalui paksaan ataupun melalui kekerasan ataupun melalui otoriti secara luaran. Dan seolah-olah apabila Yesus menunjukkan contoh pemerintah bangsa asing, yaitu orang pagan ataupun orang yang tidak percaya kepada Tuhan Yahweh, Yesus seolah bertanya soalan kepada mereka. Cuba kamu ada empati, cuba kamu memahami, cuba kamu perhatikan di sekeliling kamu. Adakah kamu ingin memimpin seperti mereka, seperti bangsa asing? Adakah kamu ingin bangsa asing itu sebagai contoh kepimpinan kamu? Ataupun apalah bezanya antara kamu sebagai pengikut Yesus Kristus dengan bangsa asing? Kamu mahu seperti mereka? Itukah contoh yang kamu ingin contohi? Apalah bezanya kamu sebagai pengikut Yesus Kristus dengan bangsa asing? Jadi kita kena ada empati. Sebab itu Yesus menggunakan contoh bangsa-bangsa asing. Yang ketiga, Yesus mahu motif dan sikap mereka berbeza. Mereka harus ada hati hamba. Itu kita perhatikan dalam ayat ke-43 hinggalah ayat ke-44. Kalau kita lihat ayat ke-43, Yesus katakan, ini tidak harus berlaku dalam kalanganmu. Apa yang Yesus nyatakan di sini? Sebagai pengikut Yesus Kristus, kita harus berbeza dengan dunia. Kita harus berbeza dengan cara pimpinan dan pemerintahan bangsa-bangsa asing. Dan apabila kita perhatikan tentang kerajaan Allah, istilah yang digunakan yang sangat penting ialah upside down kingdom. Bermaksud our value ataupun nilai kita sebagai pengikut Yesus Kristus harus berbeza dengan dunia. Harus berbeza dengan bagaimana dunia memerintah dan juga dunia memimpin. Kita harus ada hati hamba. Walaupun apa yang kita lakukan mungkin sama. Contohnya apabila kita melakukan perkara yang baik, melakukan kebaikan dengan orang lain, kita perhatikan bukan hanya orang Kristian, bukan hanya pengikut Yesus Kristus saja yang melakukan perkara yang baik, tetapi ada satu perbezaan, ada dua perbezaan, yaitu kita harus ada motif yang berbeza. Motif kita apabila kita melakukan sesuatu, apabila kita memimpin, ialah motif kita ingin melayani dalam kerajaan Allah. We are living in the kingdom of God sebagai pengikut Yesus Kristus, di mana nilai ataupun value kita berbeza dengan dunia. Kita juga harus ada sikap yang berbeza. Kita dipanggil sebagai hamba Allah. Kita bukan tuan, kita bukan bos, tapi kita hamba. We are the servants of God. Ataupun ayat yang lebih keras lagi, we are the slave of God. Dan motif dan sikap kita itu harus mencerminkan ataupun menuju kepada hati hamba. Ataupun dalam bahasa Inggeris digunakan servant leadership. Kita harus ada motif dan sikap yang berbeza. Dan akhir sekali, Yesus menunjukkan mereka contoh dan teladan kepada mereka. Yesus menunjukkan model. Sebab itu dalam ayat yang ke-45 Yesus katakan, demikianlah anak manusia juga datang bukan untuk dilayan tetapi untuk melayan dan untuk menyerahkan nyawanya sebagai tebusan bagi ramai orang. Kalau kamu ingin menjadi yang terbesar, kamu harus melayani orang. Dan kalau kamu ingin menjadi yang pertama, kamu harus menjadi hamba bagi semua orang, kata Yesus. Tetapi Yesus kita melihat sebagai pemimpin yang agung. Yesus model, Yesus memberi contoh, Yesus memberi teladan kepada kita untuk kita contohi. Kenapa Yesus yang terbesar? Kenapa Yesus yang terutama? Kenapa Yesus yang pertama? Karena Yesus dalam kemanusiaannya dan juga malah dalam keilahiannya, karena Yesus rendah diri dan dia memiliki hati hamba. Dikatakan Yesus bawa anak manusia ataupun the Son of Man. Kamu harus memahami apakah yang dimaksudkan dengan the Son of Man. Itu sebenarnya istilah yang sangat tinggi, istilah yang sangat besar. Ianya merujuk kepada Mesias yang akan diberi segala kekuasaan, segala puji dan sembah.
Itu kalau kamu baca dalam Daniel bab yang ke-7 daripada ayat ke-13 hinggalah ayat ke-14. Saya tidak akan rujuk, tapi saya cadangkan kamu baca Daniel bab yang ke-7 ini, kerana ia menyatakan siapakah anak manusia yang sebenarnya. Itu ialah istilah yang Yesus berikan kepada diri dia sendiri, istilah yang sangat tinggi, istilah yang sangat besar. And yet Yesus merendahkan diri, dan dia walaupun terbesar tertinggi, Yesus tetap ada hati hamba. Dan kita perhatikan, dia datang, anak manusia juga datang. Datang bermaksud Yesus ada inisiatif, bukan kita yang datang kepada dia, Yesus yang datang kepada kita. Kita melihat kepemimpinan Yesus, dia ada inisiatif. Dikatakan Yesus datang untuk melayani, tapi Yesus katakan bukan untuk dilayani. Kita harus sedar yang memang Yesus tidak menolak apabila dia dilayani. Yesus menerima apabila orang ingin melayaninya. Tetapi itu bukan tujuan utama Yesus datang. Yesus datang untuk melayani. Dan dikatakan lagi ayat dekat sana, keyword dekat sana, untuk menyerahkan nyawanya. Yesus berkorban. Love that is highest ialah berkorban bagi sahabat-sahabatnya. Yesus berkorban, menyerahkan, bermaksud Yesus sukarela untuk melakukan hal ini. Tidak ada orang yang mengambil nyawa Yesus, bukan Roma yang mengambil nyawa Yesus, bukan guru-guru agama ataupun pemimpin-pemimpin agama di Yerusalem yang mengambil nyawa Yesus. Tidak. Yesus menyerahkannya. Yesus bersedia untuk berkorban dan menyerahkannya secara sukarela. Dan kita melihat menyerahkan nyawanya sebagai tebusan bagi orang ramai. Ransom dosa manusia. Itu yang kita perhatikan. Tapi saya akan highlight lagi. Kita akan perhatikan dalam video yang akan datang apakah yang dimaksudkan Yesus menyerahkan nyawanya sebagai tebusan bagi orang ramai. Tapi yang penting yang ingin kita perhatikan dekat sini ialah Yesus sendiri menunjukkan contoh dan teladan kepada para muridnya. Dia menjadi model kepada apa yang Yesus ingin para muridnya lakukan. Ini ialah contoh pemimpin agung yang tertinggi, Yesus Kristus. Kalau saya simpulkannya dengan lebih tepat lagi, apabila kita perhatikan dalam Filipi bab yang kedua daripada ayat ke-5 hingga ayat yang ke-8. Kamu boleh baca Filipi bab yang kedua secara keseluruhan. Let me highlight ayat yang ke-5 hingga ayat yang ke-8. Hendaklah ada dalam dirimu, yaitu merujuk kepada para pengikut Yesus Kristus, pemikiran yang ada dalam Kristus Yesus. Dia yang sekalipun dalam bentuk Allah tidak menganggap kesetaraan dengan Allah sesuatu yang harus dipertahankan, tetapi dia telah mengetepikan martabat dirinya, mengambil bentuk seorang hamba dan datang dengan rupa manusia. Dalam keadaan sebagai manusia, dia telah merendahkan dirinya dan taat hingga kepada kematian, bahkan kematian di salib. Dan kalau kita lihat ayat yang ke-11, maka ayat yang ke-10 hingga 11, supaya dengan nama Yesus segala-galanya bertelut dan segala isi langit, bumi dan yang di bawah bumi, dan semua lidah mengaku bahwa Yesus Kristus ialah Tuhan, untuk mendatangkan kemuliaan kepada Allah Bapa. Ini sebabnya Yesus ialah pemimpin yang agung. Datang kepadanya, karena Yesus bukan hanya pemimpin yang agung, malah dia ialah penyelamat nyawa manusia, penyelamat bagi segala dosa manusia. Datang kepada Yesus dan terbukti bahwa Yesus ialah pemimpin yang agung. I love Jesus. Amen. This is my